Yorgi Ayala cakap, kalau kita bunuh Marta, percaya le takkan ada tempat yang selamat lagi dah dekat dunia ni untuk kita menyuruh tau. Engkau tengok, Yorgi punya ganas pun goyang, Griselda boleh berani nak langgau Medellin Kartel. Assalamualaikum dan salam melaka bersejarah. Alhamdulillah kita dipanjangkan umur untuk berjumpa lagi dalam video hari ini. Ok, ini hari aku nak sambung balik cerita pasal Griselda Blanco. Kalau ada sesiapa yang belum tengok lagi video bahagian satu, angkau pergi layan dulu. Kan tak faham pula pucuk pangkal cerita aku ini hari. Ok, macam aku cerita itu hari, Griselda ni dah berjaya bangunkan networking kokain dia dekat Miami. Tapi, dia jadi makin kaya dan kuasa dia jadi makin besar lepas dia dah buat perjanjian dengan Ochoa Brothers. Ocho Chowah Brothers yang kerja untuk Medellin Cartel akan bawa kokain masuk Miami Dan Griselda Blanco akan jadi Pengedar besar untuk kokain dari Medellin So kau bayangkan le, dia punya kaya Tu macam mana? Dia dah ada mansion besar Macam istana dan ada private jet Sendiri untuk travel tau. Bila dah Makin kaya, of course lah. Ha, askar Dia pun makin ramai lah. Ha, termasuk le, Sebilangan pihak berkuasa Miami Tapi bila kaya tau pun tak bagus juga Sebab banyak buruk dari baik dia. Walaupun Dah sampai tahap ni, Griselda masih Nak tunjuk yang dia ni gangster paling paling berbahaya demi nak kekalkan dominasi kuasa dia dekat Miami. Dia dah makin obses nak pastikan orang tak pandang rendah dekat dia sebab dia seorang perempuan. Jadinya dia akan bunuh siapa-siapa je yang dia rasa tak hormat dia atau tak bayar hutang dia. Yang lagi tak relax, dia yang hutang orang, dia lagi sanggup bunuh orang tu daripada bayar duit orang tu. Nampak tak macam mana kuasa dengan duit dah buatkan kau jadi orang yang tak waras. Dia dah jadi orang yang overthinking selalu ada syak wasangka dengan semua orang dekat sekeliling dia. Aku ni bukan nak merendahkan orang perempuan. Tapi itulah. Ada waktunya perempuan ni memang tak boleh nak nafikan sifat semula jadi dia. Sifat ni bahaya tau kalau engkau seorang ketua. Nak-nak pula ketua organisasi yang berkuasa. Bila kau dah start emosi, kau akan jadi tak rasional dan suka bertindak melulu. Contohnya pada tahun 1983, Dario Sepulveda dah menyiap dengan cara Griselda besaukan anak-anak dia orang. Lagi-lagi anak dia sendiri, Michael Corleone. Jadi Dario decide untuk bawa lari Michael balik ke Medellin. Nak dijadikan cerita, ada satu hari ni masa Dario tengah bawa kereta untuk bawa Michael jalan-jalan dekat Medellin ada beberapa orang polis tahan dia bila Dario berhenti tepi polis-polis ni pun datang terus tembak Dario ni sampai mati depan mata Michael lepas tu diorang angkat Michael dan hantau dia balik dekat Griselda rupanya Griselda dah rasuah polis-polis ni untuk bunuh Dario dan bawa Michael balik ke Miami Griselda juga yang mengarahkan pembunuhan dekat Deadland Mall untuk bunuh Yerman Jimenez Paneso dan Juan Carlos Hernandez tapi serang serangan tu dah menyebabkan dua orang pekerja kedai minuman keras cedera parah. Selain tu, dia yang suruh Jorge Ayala bunuh Alfredo dan Griselda Lorenzo, pasangan pengedar dadah dekat Miami yang ada hutang dengan Griselda. Eh, aku lupa lah nak cerita pasal Jorge Ayala ni. Jorge Rivi Ayala ni adalah penasihat dan ketua sikario Griselda. Jadi, hampir semua pembunuhan yang diperintahkan oleh Griselda dijalankan oleh Jorge Ayala. Masa zaman tu, Jorge Ayala ni dah dikenali sebagai pembunuh yang berbahaya dan sangat kejam. Cerita pasal kejam ni balik pada Lorenzo family tadi, Jorge seksa dan bunuh dia orang sambil anak-anak dia orang tengok. Cuma asalnya Griselda suruh bunuh semua sekali termasuk anak-anak dia orang. Tapi Jorge decide tak nak bunuh anak dia orang dan biarkan dia orang hidup. Jadi Jorge ni memang bahaya dan kejam, tapi dia masih lagi ada timbang rasa dan kewarasan. Kes yang buatkan Griselda ni jadi target utama polis Miami bila berlakunya pembunuhan Johnny Castro. Jorge Ayala diarahkan untuk bunuh Jesus Cucu Castro, salah seorang orang kuat Griselda dari zaman dia baru nak bangun lagi. Dia nak bunuh cucu ni sebab dia rasa cucu ni dah jadi pengkhianat dan bagi maklumat dekat DEA. Yorge ni tak setuju untuk bunuh orang sendiri hanya disebabkan rasa syak wasangka. Bukti pun tak ada. Tapi demi nak tunjukkan kesetiaan dia, Yorge jalankan juga pembunuhan tu. Masa cucu Castro tengah bawa anak dia, Johnny Castro yang berumur 2 tahun jalan-jalan naik kereta, Yorge pun datang naik motor dan tembak ke arah cucu Castro. Sayangnya peluru tu tersasar dan kena kepala Johnny Castro yang menyebabkan dia mati serta-merta. Polis jumpa mayat Johnny Castro dalam keadaan dah dibersihkan pakai baju kemas ada hiasan bunga mawar dan dibalut dengan cadar. New York Times laporkan yang polis syak cucu sendiri yang call polis untuk maklumkan lokasi mayat anak dia sebelum dia larikan diri dengan bini dia. Yang tak boleh belanya bila Griselda tahu pasal kematian Johnny Castro dia boleh happy eh. Dia siap cakap yang cucu dah dapat balasan yang setimpal dengan perbuatan dia. So kau betapa kejamnya Dark Griselda ni. Masuk awal 1980-an, reputasi Griselda dah makin memuncak. Bila dia jadi ketua kartel perempuan pertama yang ada nilai kekayaan melebihi US 1 bilion US dollar. Untuk pengetahuan oranglah, masa ni pendapatan bersih dia dah mencapai US 80 juta US dollar sebulan. Fuh, berdendang, mat. Dengan kejayaan ni, Griselda dah pun menguasai seluruh pasaran kokain dekat Miami. Walau bagaimanapun, Griselda tetap tak boleh hidup aman damai. Sebabnya ramai ahli keluarga dan kawan-kawan kepada mangsa-mangsa yang dia dah bunuh tengah cari peluang untuk balas dendam dia orang dekat Griselda ni. Nampak tak kesannya bila kau ikutkan emosi dan bertindak melulu? Sebab dah ramai mangsa Griselda ni kena bunuh disebabkan dia emosi je. Mana lah orang tak menyerap siap? Bila dah terlampau banyak musuh dekat Miami, Griselda dah rasa tak selamat untuk dia stay. Tambah pula Ochoa Brothers dah tak nak supply kokain disebabkan Griselda ni dah buat hal dengan dia orang. Dalam masa yang sama, walaupun Griselda ni sentiasa pantau segala aktiviti musuh dia, dia tak tak sedau yang musuh terbesar dia dah start buka langkah. Dari tahun 1975 lagi, DEA ni dah target nak jatuhkan Griselda tapi dia dah lari Colombia. Bila DEA dapat tahu yang Griselda ni dah ada dekat US dan tengah bermaharaja lela dekat Miami, DEA pun start dapatkan pelbagai info dan bukti untuk jatuhkan Griselda. Diorang pun dah start ambush banyak markas kokain kepunyaan Griselda. Jadi Griselda berhijrah dan cari pelindungan dekat California. Masa dekat California, Griselda start berkawan baik dengan Marta, adik perempuan Ochoa brothers demi nak dapatkan bekalan kokain dari Medellin. Masalahnya bila Marta dah tolong, barang dah sampai, Griselda tak nak bayar pula. Dia siap plan nak bunuh Marta pula. Gila tak gila dah Griselda ni. Yorgi Ayala cakap, kalau kita bunuh Marta, percayalah takkan ada tempat yang selamat lagi dah dekat dunia ni untuk kita menyorok tau. Iyalah, Ochoa brothers tu bawah Medellin cartel kot. Kau ingat Medellin tu kecik-kecik anak ke apa? Engkau tengok, Yorgi punya ganas pun goyang. Griselda boleh berani nak langgar Medellin cartel. Kalau kalau Medellin Kartel dah aim kau, kau mengucap jeli siap-siap. Memang dah tak ada harapan dah. Jadi Griselda decide untuk perangkap Marta. Dia pergi cakap dekat Ochoa Brothers yang dia dah bayar dekat Marta tapi Marta tak bagi duit tu dekat dia orang. Gentle aku cakap Griselda ni punya berani lain macam tau. Oh. Dia nak juga ikut kepala dia. Nak dijadikan cerita ada satu masa ni. DEA jumpa someone yang rapat dengan Griselda iaitu Jerry Gomez. Dia ni dulu mekanik untuk Griselda masa dekat Medellin. Tapi sekarang ni dekat penjara US sebab kantor seluduk kau jadi diorang nak gunakan Jerry ni untuk dapatkan bukti yang boleh jatuhkan Griselda. Pada tahun 1984 Jerry pun dihantau untuk jumpa Griselda dekat sebuah hotel dekat Los Angeles dengan alasan Jerry ni nak tolong Griselda ni cuci semua duit dia. Walaupun Griselda tak banyak nak cakap masa meeting tu, tapi Griselda ni ada terlepas cakap satu maklumat penting yang boleh digunakan dekat mahkamah. Kemudian DEA dapat kesan lokasi apartmen Griselda dekat California. Bila diorang semak bil utility yang diorang jumpa, masih diorang serbu salah satu markas kokain Griselda. satu rumah freehold non-bumi bang. Okay. Empat bilik, tiga bilik air. Oh, baik ya. Eh, Korang pun ada dekat sini. Dah lalang korang ada dekat sini. Korang pernah tak lah terfikir berapa sebenarnya nilai keboleh pinjaman korang untuk korang beli rumah ke, beli kereta ke, buat personal loan ke, buat business loan ke. Korang tak tahu kan? Ha, jujur je le. Ok, sekarang ni aku nak ajak korang cek kesihatan kredit korang. So, macam mana? Ada satu website yang boleh tolong kirakan berapa sebenarnya nilai yang korang boleh pinjam iaitu mypocket.my. Senang dia nak cek. Korang masukkan je jumlah pendapatan dan komitmen korang. Dan sistem ni akan bagi tahu berapa pinjaman yang korang layak dapat. Untuk pengetahuan korang, syarikat yang handle mypocket.my ni dah hasilkan lebih 2000 video berkenaan pendidikan kewangan. Lepas sekian lama diorang mendidik orang, diorang pun cipta mypocket.my untuk bagi rakyat Malaysia ni tahu dekat mana kedudukan kewangan diorang bagus ke tak bagus dengan nilai serendah RM50 korang boleh terus dapatkan report My Pocket Goang 1000 pelanggan terawal akan dapat info laporan Secrets Citos Experience PK Angkasa secara percuma yang menariknya korang siap dapat consultation sekali berkenaan kewangan goang diorang akan ajar goang macam mana nak susun komitmen goang berdasarkan laporan kewangan goang barulah korang mudah nak buat keputusan berkenaan kewangan goang sebenarnya kan korang kena ni check kesihatan kredit kau orang at least tahun sekali tau so tunggu apa lagi pergi lah daftar mypocket.my sekarang kau orang boleh tekan link yang aku dah letakkan dekat description ataupun pin komen okey kau orang pergi lah sambung tengok video dulu aku nak tengok-tengok rumah ni kejap Eh Zen, kalau aku nak beli rumah ni cash boleh? Cantik lagi baik. Ha, Apa kalau... kau nak beli ni? Aku ingat nak beli satu taman lah eh. Ah, ha, kau kata tadi nombor Pada 17 Februari 1985, pasukan DEA ambush apartmen dia dan jumpa Griselda yang tengah duduk atas katil sambil baca Bible. Masa serbuan tu, diorang nampak ada sepucuk pistol dekat atas meja solid Griselda. Tapi Griselda ni langsung tak lawan balik. Cuma muka dia je dalam keadaan terkejut. Pegawai DEA yang bernama Robert Bob Palumbo yang dah 10 tahun kejar Griselda ni terus datang dan cium pipi Griselda. Lepas tu dia cakap, Griselda, I'm so glad to see you. Tak lama lepas tu, semua networking kokain Griselda kena serang dan dijatuhkan oleh DEA. Maka dengan ini, jatuhlah empire kokain Griselda dekat Miami. Pada 25 Jun 1985, Griselda telah dibicarakan dekat mahkamah. June Hawkins, salah seorang anggota polis wanita pertama dekat Miami yang selama ni berusaha sedaya upaya dia untuk jatuhkan Griselda. Cuba nak dakwa Griselda ni atas pertuduhan tapi sayangnya tak ada bukti dan saksi yang boleh kaitkan Griselda dengan setiap kes pembunuhan ni. 2 minggu kemudian juri mahkamah buat keputusan yang Griselda didapati bersalah atas dakwaan menghasilkan menyeludup dan mengedar kokain dekat US. Hakim jatuhkan hukuman penjara selama 15 tahun. Griselda cuba nak selamatkan diri guna peguam yang terbaik. Tapi bila rayuan terakhir dia kena tolak pada tahun 1988, Griselda mula nak guna cara kotor. Dia plan nak culik anak presiden John F Kennedy supaya dia boleh minta Presiden JFK ni lepaskan dia kalau nak budak ni selamat ah nampak tak dah tahap macam ni pun masih nak buat idea gila dia walau bagaimanapun tak ada satu pun rancangan Griselda dapat dilaksanakan walaupun dia dah masuk penjara dendam family dan kawan-kawan mangsa Griselda ni tak pernah padam Diorang ni sentiasa cari peluang nak balas dendam diorang pada tahun 1992 Osvaldo dibebaskan dari penjara dan dihantau balik ke Medellin masa majlis sambutan di balik tu dia kena tembak guna sub machine gun sampai mati Disebabkan Griselda tak dibenarkan balik untuk pergi majlis pengebumian anak dia dia tulis satu nota dan minta paderi baca masa majlis pengebumian tu. Griselda bagi warning yang dia akan bunuh semua orang yang terlibat dengan pembunuhan Osvaldo. Dixon dapat cari dan tangkap orang yang tembak Osvaldo tu. Confirm lah kena seksa sampai mati punya takkan dia nak biaukan hidup pula. Tak lama lepas tu Dixon dengan Uber pula kena serang dan dibunuh. Asalnya semua orang fikir yang dua-dua ni dah mati tapi ada ura-ura mengatakan Dickson ni berjaya selamatkan diri dan bersembunyi dekat Columbia. Pada tahun 1994, Griselda telah dihantau ke Miami untuk perbicaraan kes pembunuhan Lorenzo Family dan Johnny Castro. Untuk dakwaan ni Griselda ni akan dihukum mati kalau didapati bersalah. Pihak pendakwa raya berjaya tangkap dan jadikan Yorgi Ayala sebagai saksi untuk buat keterangan dekat mahkamah. Walau bagaimanapun kes tu terpaksa digugurkan sebab dua orang setia usaha pejabat pendakwa raya kantoi buat panggilan seksual dengan Yorgi Ayala. Tapi ada urusan ura mengatakan Yorgi sengaja goda diorang demi nak rosakkan kes tu. Disebabkan tak nak usaha diorang ni jadi sia-sia, Jun Hawkins dengan pihak pendakwa raya merayu untuk buat perjanjian dengan Griselda. Kalau dia mengaku bersalah, dia takkan dihukum mati. Cuma kena penjara 20 tahun je. Griselda terima perjanjian tu. Tapi lepas 6 tahun kan Griselda dibebaskan dan dihantau balik ke Colombia. Masa on the way balik tu, Griselda terus fikir macam mana dia nak survive dekat Colombia kalau dia dah tak ada apa-apa. Tapi bila sampai dekat Colombia, Griselda baru sedau yang dunia jenayah dekat Medellin dah jauh berubah. Pablo Escobar pun dah lama mati kena tembak. Ochoa berada sama ada dalam penjara atau dah pencen dari dunia jenayah. Jadi Griselda start sedau yang semua musuh dia dekat Medellin dah tak ada. Dan Colombia pun dah jadi negara yang lebih baik dari zaman dia membesar dulu. Dia pun fikir mungkin inilah masanya untuk dia pencen dan berehat dengan aman dekat Colombia. Walaupun dia dah tak ada empire kokain dia, saki baki harta dia banyak lagi yau dekat Colombia. So masa ni dia bukan mis skin pun, dia tetap kaya. Cuma tak adalah kaya gila macam dekat Miami dulu. Griselda menetap dekat sebuah apartmen yang sederhana mewah dekat Medellin Hills. Berat badan dia pun dah makin bertambah. Dia pun dah makin dekat dengan agama. Tapi ingat, nyamuk mati gatal tak lepas eh. Ha, ini kali ketiga aku ulang ni. Pada pagi hari Isnin 3 September 2012, datang seorang lelaki naik motor berhenti dekat depan kedai daging Cardiso dekat Medellin. Masa tu, Griselda ni tengah leka beli daging dekat kedai tu. Lelaki tu pun dengan relaxnya berjalan- pergi ke arah Griselda. Bila dah ada dekat depan Griselda, laki tu pun keluarkan pistol dan tembak kepala Griselda sebanyak 2 kali. Lepas dah tembak tu, laki tu lari naik motor dan hilangkan diri masa jalan tengah jam dengan orang nak pergi kerja. Griselda telah dikebumikan dekat Monte Sacro Cemetery, tempat yang sama dengan Pablo Escobar dikebumikan. Anak bongsu Griselda, Michael Corleone, masih hidup tapi telah dipenjarakan pada tahun 2011 atas kesalahan mengedar kokain. Dia dibebaskan pada tahun 2018. Lepas tu dia pun bangunkan jenama pakaian dia sendiri iaitu Pure Blanco. Untuk legasi Griselda, ramai rapper US dan penulis buku yang sebut nama Griselda dalam karya-karya dia orang. Watak Griselda juga dimainkan dalam siri TV yang bertajuk Pablo Escobar The Drug Lord, telemovie Cocaine Godmother dan akhir sekali dalam Netflix series yang bertajuk Griselda. Jadi begitu kisahnya tentang seorang ratu kokain yang pernah bermaharaja lela dekat Miami iaitu Griselda Blanco. So macam biasalah kalau korang ada sebarang pendapat, pandangan tambah atau nak betulkan fakta aku, dipersilakan tulis dekat ruangan komen. Dan kalau korang rasa video ni best, rasa berbaloi layan, ah, jangan lupa untuk tekan button super thanks tu banyak-banyak. Dengan rasa rendah dirinya, aku nak minta maaf. Anda kata aku ada terkasau bahasa, tersalah fakta, ataupun mungkin cara penyampaian aku ni tak berapa nak gempak sangat. Terima kasih banyak kepada korang semua yang sudi luangkan masa untuk dengar cerita aku ni sampai habis. Semoga kita semua dipanjangkan umur untuk berjumpa lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum dan salam Melaka bersejarah